ni, kalau dia nak kemat, kena lapik dengan ilmu. Dua benda ni, tuan-tuan. Satu benda tuan-tuan boleh belajar, satu benda tuan-tuan tak boleh belajar. Ilmu tuan-tuan boleh pergi belajar. Tuan-tuan mai kuliah marit, tuan-tuan mai kuliah duha, ada orang buat pengajian tuan-tuan mai. Yang ni, ilmu tuan-tuan boleh cari. Daripada tadika kita masuk sekolah rendah. Daripada sekolah rendah kita masuk sekolah menengah. Daripada sekolah menengah kita masuk universiti. Buat first degree. Habis first degree kita sambung master. Habis master kita sambung PhD. Yang ni kita boleh belajar. Tapi pengalaman ni tuan-tuan tak boleh belajar. Dia kena hadap. Tuan-tuan, saya nak cerita lah. Kalau tuan-tuan kena naya dengan siapa pun, yang pertama saya nak minta, tuan-tuan jangan duk balas. Biar Allah Ta'ala balas. Tuan-tuan hanya doa ya. Pasti Allah Ta'ala balas. Saya nak maknanya, bila orang buat penganiayaan terhadap kita, pasti Allah Ta'ala balas. Saya ulang, pasti Allah Ta'ala balas. Bila kata, tuan-tuan tak payah duk balas. Sebab apa? Sebab kadang-kadang kena kita balas. Tak setimpal lagu mana Allah Ta'ala balas. Ni saya cakap ni atas dasar pengalaman. Orang buat naya kat kita. Tuan-tuan nak balas sama dia. Habis tuan-tuan nak balas, tuan-tuan buat gangster. Tuan-tuan buat benda-benda ni. Lek kali polis mata kak, tuan-tuan duduk dalam. Biar Allah Ta'ala balas. Pasti Allah Ta'ala balas. Doa. Tak minggu ni, minggu depan. Tak bulan ni, bulan depan. InsyaAllah, Allah Ta'ala balas. Doa orang yang dizalimi, tuan-tuan, tidak ada hijab dengan Allah. Yang ni kena ingat. Doa orang yang dizalimi, tidak pernah ada hijab dengan Allah. Allah pasti akan membalas kepada orang yang menzalimi kita sebelum kita mati. Tuan-tuan kena naya, sebelum tuan-tuan mati, orang yang buat naya kepada tuan-tuan, Allah akan bagi pembalasan. Di dunia, akhirat cerita lain. Sebab tu kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, orang yang yang dianiayai, orang yang dizalimi, ia berada di bawah pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Dia bernaung di bawah pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan duk takut. Sebab tu jangan duk fikir sangat ni, dia ni buat naya ke aku ni, dia ni buat naya. Mampu pi Allah Ta'ala dah. Pasti Allah Ta'ala akan balas. Sebab tu hidup ni kena ingat Allah tu ada. Orang ada buat naya ni tuan-tuan, sebab apa dia berani buat naya? Sebab dia ingat hidup ni tak ada Allah. Tuan-tuan cuba tengok, ada skamer tu. Ada skema nak habis duit tabung haji, orang nak pergi buat kerja haji. Orang duk simpan duit nak pergi buat kerja haji ni orang tua. Dia telefon, telefon mai, dia minta nama IC, dia minta nama akaun. Orang tua ni tak tahu apa, dia bagi, bagi-bagi cerah duit. Bisa berlaku tuan-tuan, saya jumpa dekat Bank Islam Kok Diang. Masa tu duk buka ni. Saya pi nak pi tukang kad. Tengok makcik tu duduk tayak kat kaunter. Saya tanya dekat jaga kaunter tu, mesti apa makcik tu? Dia kata, ustaz, duit dia simpan nak pergi buat kerja haji dengan laki dia 80 ribu cerah. Saya kata, pasal apa? Dia kata, skamer. Skamer. Saya pun tanya makcik tu, awak makcik jadi kok mana? Mereka telefon kata daripada mahkamah Sabah. Apa tu? Kata nama makcik ni terlibat dalam duit jual dadah. Duit tu buat masuk dalam akaun bank makcik. Betul? Dia kata sekejap polis nak panggil, dia minta nombor AC makcik, dia minta nombor akaun bank makcik, makcik bagi. Tentu ni yang makcik boleh tahu, kata duit tak ada ni makcik nak buat apa? Makcik nak ambil, nak buat korban. Memang tengok 80 ribu tuan-tuan, tinggal lebih kurang dalam 580 ringgit lah. 80 ribu dalam akaun tu, 80 ribu lebih, tinggal 580 ringgit. Tuan-tuan nak kata apa dekat makcik tu? Kalau tuan-tuan nak tengok saya, tuan-tuan nak kata apa? Tak apa makcik, Allah Ta'ala ada. Boleh cakap lagu tu? Boleh? Betul
jawab balik. Kalau kita kata lagu tu lah, betul lah ustaz, Allah tu ada lah, ni masalah duit makcik tak ada. Tidak boleh bayang satu orang kampung ni tuan-tuan, satu orang kampung makcik ni, satu orang kampung, saya tengok muka dia macam yang kata nak jatuh. 80 ribu tuan-tuan tinggal 580 ringgit. Saya kata tak apa makcik, Allah Ta'ala pasti akan balaskan dia. Angkat beg nak keluar daripada bank Islam tu, jalan pun tak apa nak lahan. Dia berseret tu nak jalan, tak kata apa tuan-tuan. 80 ribu. Tapi orang ni dia fikir apa? Yang dia fikir duit, yang dia fikir duit, yang dia fikir duit, yang dia fikir duit. Sebab Islam kata, hampa jangan kau fikir sangat tentang kezaliman yang orang buat kepada Allah. Kerana hal tersebut akan menjadikan hati hang ni jadi keras. Bila anda fikir kezaliman orang buat kat hang, hati hang akan jadi keras. Kata ulama, hati hang akan jadi keras. Sebab apa dia tuan-tuan? Geram apa yang orang buat kepada kita, kita jadi geram. Perasaan geram tu dia boleh menjadikan hati kita ni kerat. Saya nak tanya tuan-tuan, orang buat pedajik zalim ni tuan-tuan, terjemah betul-betul bengkok pedajik eh. Hati jadi kerat. Bak dia mati, bak apa usaha, abang dia pusing pedajik dia tak dapat. Dia tu fikir benda tu, tak apa, tak apa. Dia abak dekat anak dah dia, ni, aku nak abak gambar ni. Hampa ni, pak nak kenapa dia dua orang eh? Pak nak kenapa dia dua orang eh? Ha, hantua tu bukan pak nak gambar. Kena ingat dah, dia penaya abak. Dia pusing harta pusaka, abak tak dapat. Dia duk tanam dekat anak dia. Anak dia duk fikir bersepak nakkan hapusin rata pusaka. Saya nak tanya, hati anak-anak dia jadi keras atau tidak? Dia mula duk fikir lagu mana aku nak balas. Hati jadi keras. Kita tak mau hati ni jadi keras. Yang kedua, perasaan dendam akan makin bertambah, kata ulama. Bila anda fikir orang duk naik dekat hang, perasaan dendam hang akan bertambah. Yang ketiga, perasaan marah ni tuan-tuan tak dapat dibendung dalam diri. Tu yang kadang-kadang tuan-tuan ni, yang kadang-kadang dia jadi panas marah ni tuan-tuan, dia hilang batas. Pertimbangan tu hilang. Noh jangan tuan-tuan tengok noh yang pegawai polis pilanggar kawan duduk tu. Pasal apa tuan-tuan? Dia duduk fikir. Dia jadi panas barang. Bila jadi panas barang ni pula, dia hilang pertimbangan. Bila dia hilang pertimbangan, tu dia yang akan jadi. Tuan-tuan nak kata apa? Tuan-tuan nak kata apa? Tuan-tuan nak kata apa? Lah ni kalau kita duduk ulas, benda tu tak guna dah tuan-tuan ni. Budak tu dah mati, hatu benda tangkap. Nak kata apa tuan-tuan? Budak tu keluar-keluar. Prum, prum, prum. Tampak lah ni pula kan. Dia jenis exhaust. Allah, exhaust motor tu tuan-tuan. Sopan peri kalau boleh. Peri kalau boleh. Kena kalah lagi dengan exhaust motor budak-budak abang. Dia yang sakit telinga dia nak buat tuan-tuan dua. Yang pertama exhaust budak-budak lah. Prum, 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 prum. Saya rumah saya ni, daripada lintas tu, kadang-kadang dia ingat luk traktor ke, mesin beri, tok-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 tok, motor. Motor tok-tok-tok-tok-tok-tok-tok-tok-tok. Tuan-tuan bisa dengar. Ha, satu lagi yang sakit hati tu, lori yang itu bawa. Perang. Ui, yang tu sakit hati tu tuan-tuan. Sebab tu saya nak besar ni, yang mana lori itu bawa tu, itu kamu itu atas balik, tak kena langgar ni. Bukan apa pun, perang, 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 perang. Dia perik tau, perang, perang, perang. Kawan ni liga-ligan pula. Ni dia. Sebab tu Nabi ajak, yang ni saya pun boleh cakap, yang kadang-kadang kita pun tak ada ni tuan-tuan. Nabi kata bila marah, minum air. Marah, minum air. Tapi air pun kena cek, tuan-tuan duk marah, kena cek korek, lagi marah.
minum. Lebih-lebih minum cak koroi. Hak tu dia punya hai ni tuan-tuan. Lagi sakana. Bila hang diri, hang kena duduk. Sebab marah ni kalau kita bertindak atas kemarahan, penyesalan pasti akan tiba. Sesuatu tindakan yang kita buat, yang kita ambil, yang kita kerjakan berdasarkan di atas amarah, perasaan marah kita, kita buat pasti penyesalan akan main. Pasti penyesalan akan tiba. Tindakan yang kita buat atas marah, sebab apa dia? Dia berguih tu tuan-tuan, di antara setan, di antara nafsu, dia berguih. Bila dia guih main ni tuan-tuan, kita buat habis. Yang kita tindakan bukan berdasarkan kepada akal yang waras, dipertimbangkan nilai keimanan. Dah, yang kita buat atas amarah, atas perasaan, atas nafsu, kena. Sebab tu kata ulama, dua keadaan yang cukup bahaya terhadap anak Adam ni. Yang pertama, satu keputusan yang dia buat, tindakan yang dia buat atas keadaan dia mabuk. Orang mabuk buat keputusan. Orang mabuk buat tindakan. Orang mabuk. Tiang elektrik depan rumah dia boleh cakap. Dia boleh cakap dengan tiang elektrik depan rumah dia. Dia mabuk. Dia balik-balik, dia tengok tiang elektrik depan rumah dia. Dia kata, aku duduk tengok hang ni lama dah. Ambil usia bini aku ke apa? Aku bilang dekat tiga mak, hang tak belah aku sakai. Tiang elektrik kata nak pergi mana? Aku orang pacak, hang ni tanggih aku duduk. Gila. Tentang dia tengok orang mabuk. Jalan tiga langkah depan, go stand dua langkah belakang, bila nak sampai? Jalan tiga langkah depan, go stand empat langkah belakang, bila nak sampai? Ni, tindakan yang dibuat atas mabuk, mabui. Yang kedua, yang akan menjahannamkan anak Adam ni, kata ulama tasawuf, kata apa dia? Tindakan yang dia buat dalam keadaan dia marah. Sesuatu tindakan yang dia buat atas keadaan dia marah, pasti akan melingkupkan diri dia. Pasti akan menjahannamkan diri dia. Cayalah. Tindakan yang dia buat atas dasar marah. Tindakan yang dia buat atas dasar nafsu dia. Habis. Sebab tu kata ulama, jangan dia fikir yang kedua tentang kezaliman yang orang buat kepada diri.